Oke. Now, kita masuk kepada genetik. So, istilah-istilah ini make sure to remember. Oke. Ini saya tulis ini. Oke, genetik. Oke, DNA dia terletak pada nukleus sel kan. Oke, kita buat begini nah. Oke, dalam sel kita ada nukleus. Dan dalam nukleus kita punya kromosom. Oke, dalam kromosom. So kromosom tersebut actually contain kita punya DNA. Alright. So dalam kromosom tersebut di dalam biasanya dia akan berpasangan lah. Okay. But during cell division, pembahagian sel, apa yang berlaku ialah first dia actually nampak macam benang sahaja. So bila berlakunya proses duplication ataupun duplikasi, okay, barulah dia akan membentuk a copy of this chromosome lah. Okay. Alright. So pasangan kromosom ini kita panggil dia sebagai apa kita panggil dia? Pasangan ini bila dia berpasangan kita panggil dia sebagai homolog. Kalau dalam bahasa Inggris homologous kromosom. Okay? Ataupun pasangan kromosom homolog. Alright. So biasanya bila pada sel fasa metafasa, okay, dalam pembahagian sel kromosom ini akan berpisah. Okay, ini pergi situ, ini pergi situ. Right, dia akan berpisah nanti selepas ada pemindahan silang. Okay. So dalam kromosom dia konten kita punya gene dan setiap gene tersebut dia akan bawa itu unit-unit asas pewarisan ataupun segmen molekul DNA. Alright? Okay. So dalam ni kalau ini adalah gene, okay, dia mengandungi itu DNA dan DNA tersebut adalah unit bagi individu tersebutlah. Okay? Dan kalau kita panggil sebagai locus gene, okay? Contohnya macam ni lah. Okay, bila kita sebut locus gene, dia actually adalah kedudukan gene pada kromosom. Okay, kedudukan gene pada kromosom. Nanti kita akan lebih spesifik belajar during variasi lah. Okay, sebab this one is very important. Kalau ada mutation berlaku kan, selalu sebab dia ada pemindahan itu kedudukan gene. Okay, boleh berlaku during DNA replication. Okay, and then okay, kalau allele pula, okay, kalau allele pula dia adalah bentuk alternatif gene untuk trait yang tertentu. Contohnya kalau tinggi kita letak T lah macam tu. Kalau rendah kita letak T kecil. Okay, itu adalah allele. Kita panggil dia alternatif untuk bentuk alternatif gene. Okay, kalau untuk allele dominan
Allele tersebut dia akan pamer itu trait pada fenotip organisme. Nah, apa itu fenotip? Fenotip adalah ciri yang kita nampak pada organisme tersebut lah. Oke. Kalau genotip pula, kalau ada genotip, contohnya kalau tinggi dia sama ada T besar, T kecil ataupun T besar, T besar. So ini adalah genotip. Kalau fenotip dia kita sebut tinggi. Ya, ciri dia tinggi lah. Tapi ciri genetik bila kita ditanya apakah ciri genetik pokok tersebut? Simbol. Yes, kita letak simbol. Ikutlah sama ada ini ataupun ini untuk tinggi. Oke? Kalau untuk kecil, kecil lah. Oke. So, kalau allele dominan dia adalah apabila gen tersebut membawa allele dominan. Oke? Kalau untuk allele resesif adalah apabila gen membawa resesif allele resesif. Homozygot dominan adalah apabila kedua-dua kromosom itu yang kena pasang, yang kena pasang dia adalah T besar dengan T besar dengan T besar, Kalau dia adalah homozygot, ini adalah homozygot dominan, Ini adalah homozygot dominan. Kalau dia adalah T besar dengan T kecil, ini kita panggil, ini homozygot dominan. Dan ini kita panggil sebagai heterozygot dominan. Dan kalau dua-dua adalah T kecil, kita panggil dia sebagai homozygot resesif. Dia tidak heterozygot resesif. Kalau heterozygot resesif means dia adalah heterozygot dominan juga. So that's all untuk ciri-ciri terms-terms yang kita perlu tahu lah. Kita tengok kepada perwarisan monohybrid Mendel, di mana kacukan genetik yang melibatkan satu ciri sahaja. So dalam eksperimen Mendel, apa yang dia buat ialah dia kasih kawin, contohnya macam diambil menggunakan pendebungaan. Apa maksud pendebungaan? Macam mana tuh metode dia? Pendebungaannya. Stigma yang mana satu? Yang atas nih. Dia punya bunga. Tidak ada. Yang ini apa kita panggil? Stigma. Ini adalah stigma. Dan yang membawa itu polen ataupun debunga. Debunga lah. So debunga itu yang mempunyai polen dia akan melekat pada stigma. Sebab berlaku persenyawaan akan berlaku. So menggunakan pendebungaan lah. First, bakal tulin adalah, kalau bakal tulin adalah apabila dia punya allele dua-dua mempunyai allele dominan.
Oke, T besar dengan T besar. Ini barulah kita panggil sebagai twin ataupun homozygote dominant. Oke, so apa yang dibuat ialah dikasih kawin baka twin dengan membawa dua gene yang sama bagi trait tertentu. Baka twin untuk yang ini ataupun dua-dua adalah resesif untuk homozygote resesif. So maknanya homozygote dominant dengan homozygote resesif adalah baka twin lah. So ini yang dia kasih eksperimen mula-mula. So ini kita panggil dia sebagai monohybrid, pewarisan monohybrid. Oke, kita ingat saja. Kalau homo maksud sama, kalau hetero berlainan. Kalau untuk mono satu, kalau dihybrid dua. So pewarisan monohybrid ini adalah satu ciri sahajalah. Oke, dihybrid itu kita akan belajar nantilah. Dihybrid adalah apabila dua ciri. Contohnya bentuk biji, dia eksperimen untuk tengok bentuk biji dan juga warna biji. Tapi kalau monohybrid dia hanya tengok satu ciri sajalah, sama ada ketinggian satu itu saja. Oke, so untuk monohybrid dikasih kawin antara yang tulin tinggi dan yang tulin rendah. Oke.